bapak dia nak mampus ke? Kau nak mampus? Satu, dua dia. Oh, oh. Uhuh. Seriously. Makcik dengar cerita NRWZ tu kena disable. Ya. Betul ke? Dah kesian lah. Macam mana nak buat review tu? Ada ke ni shop nak buat dengan tu? Aku suka lagu tu. Okay, jadi lagu untuk fan-fan saya yang kat luar sana. Jingle lewa. Jingle lah. Jingle lah. Jingle lah.